Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Ibni Kebawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan, Haji Hassan Abul Qiyah Mu'idzadin Waddaullah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, berkenan berangkat menyaksikan perlawanan Piala FA Brunei 2022. Perlawanan antara pasukan DPMMFC dengan nelayan FT itu berlangsung di Stadium Mini Jerudong Park malam tadi. Berangkat sama anak anda Dulian Teramat Mulia yang Teramat Mulia Pengiran Muda Abdul Mutakim. Dalam perlawanan tersebut, DPMMFC menewaskan nelayan FT 8-0. Gol pertama DPMMFC dijaringkan oleh Azwan Ali Rahman Empat lagi gol pasukan dijaringkan oleh Shahrazin Said dan Azwan Muhammad Saleh. Memasuki babak kedua perlawanan, DPMMFC menjaringkan gol keenamnya menerusi sepakan Azwan Muhammad Saleh pada minit ke-59 manakala Shahrazin Said berjaya menjaringkan gol pada minit ke-64. Status harian norma baharu COVID-19, satu kes dalam kategori 5 sementara dua kes kini berada dalam kategori 4 iaitu memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Kementerian Kesihatan juga memaklumkan 302 kes sembuh Kelmarin. Jumlah keseluruhan pemberian dua dos vaksin COVID-19 bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun 83%. Bagi remaja berumur 12 hingga 17 tahun yang mendapat tiga dos vaksin 57.1%. Manakala liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang mendapatkan tiga dos vaksin 77.1%. Negara Brunei Darussalam terus komited secara proaktif dalam mengurangkan pengeluaran gas rumah hijau dengan percaya tindakan kecil mampu membuat perubahan besar. Negara Brunei Darussalam dalam pada itu turut meningkatkan cita-cita iklimnya dan membuat komitmen baharu pada persidangan iklim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB COP26. Pada majlis penutupan, MOKOP Awang Haji Azhar bin Haji Yahya Setiausaha Tetap Tenaga, Jabatan Tenaga di Jabatan Perdana Menteri juga mengongsikan negara hanya menyumbang 0.017 daripada pengeluaran gas rumah hijau global. Mokob dan bengkel perubahan iklim merupakan antara koleksi bengkel-bengkel, sesi-sesi panel dan persidangan-persidangan yang bermula pada 10 Ogos lalu. Semua acara berkenaan merupakan inspirasi daripada COP26 yang berlangsung di Glasgow tahun lalu. Acara dianjurkan oleh ASEAN Youth Advocates Network Brunei, Ayan Brunei, dengan sokongan inisiatif pemimpin muda Asia Tenggara, Wai Siali, Community for Brunei, CFB dan Majlis Belia Brunei. Sempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Yang Maha Mulia ke-76, Persatuan Pertiwi Daerah Tutong menganjurkan pameran urusan rumah tangga. Pameran diadakan di Kompleks Dewan Kemasyarakatan Daerah Tutong berkenaan. Penyampaian hadiah kepada para pemenang disempurnakan oleh Dayang Hajar Siti Ainun Jariah binti Muhammad Jaqfar, isteri setiausaha tetap perbandaran dan daerah Kementerian Hal e Ehwal Dalam Negeri. Aktiviti tahunan ini disertai oleh Suri Rumah Tangga, Belia Remaja dan penyertaan dari kaum lelaki. Ia antara lain bertujuan menyediakan platform bagi mengetengahkan kemahiran dan kreativiti serta bakat dalam bidang kulinari dan seni kraftangan serta memberi peluang kepada golongan wanita untuk berkongsi minat dan kemahiran khususnya dalam urusan rumah tangga. Lebih seribu orang mengunjungi jarewara kenali negara kita ini, KNK, Anjuran Jabatan Kemajuan Pelancongan Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan jerawara disertai oleh hotel-hotel, agensi-agensi pelancongan berhasil menerima tempahan pakej-pakej dan aktiviti-aktiviti daripada orang ramai di negara ini sempena musim cuti persekolahan jerewara KNK selaras dengan tujuannya mempromosikan pelancongan domestik mengetengahkan tempat-tempat menarik dan produk pelancongan tempatan yang terdapat di negara Brunei Darussalam. Menerusi jerewara tersebut, berbagai pakej istimewa ditawarkan oleh agensi-agensi pelancongan, perhotelan dan penyedia-penyedia perkhidmatan pelancongan yang mengambil bahagian antaranya pakej menyelusuri sungai, staycation, pakej mendaki bukit dan pelbagai lagi aktiviti menarik yang berunsur experiential tour serta mengetengahkan makanan tempatan. Jerayawara kali ini mendapat sambutan menggalakkan di samping memberi peluang kepada penggiat industri pelancongan tempatan khususnya agensi-agensi pelancongan, perhotelan dan penyedia-penyedia perkhidmatan pelancongan meningkatkan pendapatan dengan menyasarkan kepada pasaran pelancongan domestik. Untuk menyokong uh, kempen kami ini kenali negara ketanian ini supaya lebih uh, menguatkan lagi industri uh, pelancongan di Brunei dari segi pelancongan domestik jatuh ia akan membantu dari segi ekonomi, even pekerjaan pun antarbangsa. Tahun ini merupakan lembaran baharu bagi hubungan Thailand dan Arab Saudi selepas kedua-dua negara bersetuju untuk memulihkan hubungan diplomatik. Sehubungan itu, Kedutaan Diraja Arab Saudi di Bangkok mengadakan pameran acara pertama terbesar yang diadakan oleh pihak kedutaan tersebut di Thailand. Pameran Jambatan Thailand Arab Saudi atau Thai Saudi Bridge Exhibition menjelaskan peranan yang telah dimainkan oleh Arab Saudi dalam menawarkan bantuan kepada umat Islam di seluruh dunia serta hubungannya dengan Thailand. Rakyat kedua-dua negara akan dapat menyaksikan banyak kelebihan dari pemulihan hubungan diplomatik. Perkataan jambatan merujuk kepada jambatan yang menghubungkan rakyat dengan rakyat kedua-dua negara, terutama pertukaran budaya dan tradisi. Sukan 28 buah pasukan menyertai kejohanan futsal keputeraan 2022. Anjuran jawatan kuasa futsal keputeraan 2022 dan disokong oleh Persatuan Bola Sepak Brunei Darussalam FABD. Perasmian kejohanan tersebut berlangsung di Dewan Tertutup Kompleks Sukan Universiti Brunei Darussalam. Perasmiannya disempurnakan oleh Pengiran Muhammad Amir Rizal bin Pengiran Haji Mahmud Setiausaha Tetap Kesukanan Kementerian Keberdayaan Belia dan Sukan. Saingan dibahagikan kepada tujuh kumpulan dengan perlawanan pembukaan menyaksikan aksi kumpulan E iaitu pertemuan antara pasukan Street United P dan pasukan Sporty Guy. Kejohanan akan berakhir pada 11 September depan. Persatuan bola sepak Brunei Darussalam FABD Petang Kelmarin mengadakan perlawanan persahabatan antara skuad kebangsaan negara Brunei Darussalam bawah 20 tahun dengan pasukan Sarawak bawah 20 tahun. Dalam perlawanan yang berlangsung di padang FABD Berakas itu, skuad negara tewas kepada Sarawak 0-2. Gol pertama Sarawak hadir pada minit ke-10 menerusi jaringan Muhammad Adif Badri Arifin. Manakala pada minit ke-73, Sarawak dihadiahkan sepakan penalti yang disempurnakan oleh Muhammad Faris Muhammad Fadilah. Meskipun tewas, skuad negara mempamerkan prestasi yang memberangsangkan dalam perlawanan ini.